Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Daim dan isteri pecat peguam kendali kes rasuah. Kuala Lumpur, bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin dan isteri Naimah Khalid memecat pasukan peguam dilantik untuk pembelaan dalam siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berkait kedudukan kewangan mereka. Pasukan peguam itu ditamatkan khidmat pada Rabu atas perbezaan pandangan berhubung pengendalian kes pasangan berkenaan. Daim dan Naimah kedua-duanya adalah peguam bertauliah dan pernah berkhidmat di Pejabat Peguam Negara. Daim masih memegang sijil amalan guaman. Mereka sebelum ini melantik firma guaman Wong Kian Kiong sebagai peguam cara dengan pasukan peguamnya diketuai bekas peguam cara negara Yusof Zainal Abidin yang kini kembali berkhidmat sebagai peguam. Peguam lain adalah M. Puravalan, Yunus Sharif dan Alex Tan. Menurut sumber, pasukan tersebut dibentuk sebulan lalu. Susulan penempatan itu, Daim dan Naimah dijangka melantik firma guaman baru dan peguam bagi mewakili mereka, kata sumber itu lagi. Ketika dihubungi, Tan dan Yunus enggan mengulas lanjut. Pada Selasa, Naimah mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session atas pertuduhan gagal mematuhi notis SPRM yang menghendakinya mengisytiharkan aset. Beliau didakwa gagal mengisytihar pemilikan syarikat, beberapa plot tanah di sini dan Pulau Pinang termasuk dua kenderaan. Jika didapati bersalah, beliau boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 5 tahun dan denda tidak lebih RM100,000. Awal bulan ini, SPRM berkata pihaknya memanggil Naimah dan dua anak lelaki, Amir dan Amin, untuk menjelaskan maklumat aset dimiliki keluarga itu. Semalam Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata, Daim besar kemungkinan didakwa minggu depan selepas dibenarkan keluar hospital. Pada Rabu, Azam berkata SPRM sudah mendapat kebenaran daripada Pejabat Peguam Negara untuk membawa Daim ke mahkamah. Bagaimanapun beliau, tidak memperincikan tuduhan akan dikenakan terhadap Daim. SPRM berkata siasatan terhadap Daim bermula Februari 2023 dan berdasarkan maklumat kertas Pandora yang mengaitkan beberapa tokoh ternama negara dengan kawasan perlindungan cukai luar pesisir. Daim dan keluarganya memfailkan permohonan di mahkamah bagi semakan kehakiman untuk mencabar siasatan sambil menyifatkannya sebagai tidak mengikut perlembagaan.